So isu dia adalah bukan satu perbelanjaan 700 juta. Dia bukan 7 juta. Bukan 70 juta. 700 juta. Hampir 1 bilion. Itu yang pertama. Yang kedua 700 juta tu belanja apa? <tip> kedua, kita kata, yelah, kita ada dalam PN sekarang ni mendahului dalam TikTok. Dalam TikTok ni PN mendahului. Kita kata simple je. Yeah, because PN spend money on TikTok a lot. They spend. Sebab itu saya kata PN confident bahawa mereka boleh menang. Adakah mustahil 700 juta itu dibelanjakan juga bukan setakat untuk kerajaan tetapi untuk bukan kerajaan maksudnya untuk parti politik. And that is why kenapa dia was so confident in winning the election. Kiranya ada yang tiba-tiba marah. Kerajaan ni tak boleh bagi macam PN dulu memanglah sebab kita tak sakau. Tak sakau. Tak sakau. Tu je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah geng kita bersama lagi. Okey geng, sekarang ni duk tengah pening, duk tengah serabu, duk tengah macam-macam tambah-tambah pula bekas Perdana Menteri 9 Datuk Seri Ismail Sabri dah dipanggil oleh SPRM Why? Kenapa dan mengapa kena panggil oleh SPRM? Salah satunya tujuh di antara ni ini berlaku di zaman Perikatan Nasional tujuh ratus juta ringgit dibelanjakan untuk iklan sahaja geng okay? sepanjang tempoh pandemik dan juga endemik zaman Ismail Sabri di zaman endemik zaman pandemik daripada zaman Muhyiddin Sampailah ke zaman Ismail Sabri dan pertengahan Ismail Sabri tu dah di, macam negara kita dah diubah ke zaman endemik. So, cuba hampa bayangkan 700 juta ringgit, 500 juta di zaman Mohidin Yassin sewaktu zaman pandemik. Orang kurung duduk dalam rumah, tak boleh keluar bekerja, tak boleh itu semua kena kerja daripada rumah dia belanjakan 500 juta ringgit untuk signboard highway, untuk signboard itu, signboard ini, bayar iklan. Kan? Kita pun tak tahu sebab seingat aku zaman Muhyiddin Yassin, iklan dalam YouTube, dalam Facebook pun kita tak nampak langsung dan daripada TikTok sebab bukan zaman pilihan raya. So kita tak nampak apakah kejayaan Malaysia prihatin zaman Muhyiddin Yassin. Dan kita tak nampak pun billboard, billboard, signboard, signboard besar dinaikkan gambar Muhyiddin Yassin terpampang di sana, di sini. Kita tak nampak pun. Hanya zaman Ismail El Sabri dengan bermodalkan 200 juta ringgit tu saja barulah kita nampak muka-muka Ismail El Sabri, muka di sana, di sini sampai ke kedah, sampai ke tempat pendalaman nampak muka Ismail El Sabri. Dan benda ni dah dibayar kepada kontaktor-kontaktor yang dapat projek ni. Dan apabila Ismail El Sabri tumbang, naiklah Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri muka-muka Ismail Sabri semua ditukar kepada Datuk muka Datuk Seri Anwar Ibrahim dan majoriti di mana-mana saja pun sehingga walau on walau ontik dan lebar-lebar pun mempertikaikan oh berapa pula ni Anwar Ibrahim bayar ni nak menaikkan gambar-gambar Anwar Ibrahim dan Anwar Ibrahim menjawab senang saja ini semua diteruskan dengan konsensi yang dah diluluskan zaman Ismail Sabri habis tu kalau hangpa fikir kalau tiba-tiba benar dah bayar tiba-tiba kerajaan hari ini cancel. Adakah kerajaan boleh dapat balik refund? Belum tentu sebab kerajaan dah bayar untuk syarikat ni buat kerja. Ni daripada bila? Daripada tarikh scan hinggalah ke tarikh scan. Tapi apabila apa nama kerajaan ada tiba-tiba okey yang macam disebabkan walau wala untik ni duduk petikaikan gambar Anwar sana sini pas mal, Anwar turunkan gambar-gambar tu so mustahil lah kalau syarikat tu dah nak bagi balik refund so kerajaan pun just bagi tak dekat syarikat tu teruskan teruskan sehingga tarikh dan Anwar Ibrahim dah bagi tahu tak ada penyambungan untuk syarikat tu tak ada penyambungan kontrak untuk naikkan iklan-iklan apakah yang dibuat oleh kerajaan ha so disebabkan 700 juta ringgit dibelanjakan dalam masa tempoh 33 bulan saja SPRM panggil lah Ismail Sabri sekarang ni Muhyiddin Yassin kau tak silap aku belum ada di dalam Malaysia dia senang mencari ketenangan hidup dia dia tentang kemungkinan kali yang terakhir dia keluar negara, kemungkinan kali yang terakhir dia makan angin di luar negara dan lepas ni kemungkinan makan angin bersama dengan Najib Razak. Kemungkinan, ha, mana nak tahu kan? Jadi jom sama-sama kita dengar apa yang diperkatakan oleh Iswadi Moni soal apa yang berlaku. Apa yang dah dibuat di zaman Perikatan Nasional. Soal iklan yang bernilai 700 juta ringgit. Jom sama-sama kita dengar boleh fokus balik dengan perkara yang sepatutnya kita lakukan terutama dalam pembangunan ekonomi dan yang kedua berkenaan dengan isu kalau kita kata sekarang ini iaitu uh, apa orang kata kes-kes yang seperti mana yang kita sebutkan tadi kan berkenaan dengan Daim dan sebagainya bekas PM disiasat dan sebagainya kan? kalau kita tengok uh, dan dalam kenyataan itu juga hmm, saya juga membawa kenyataan daripada bila siasatan tersebut sedang berlaku Sesetan yang sama sedang berlaku. Bahawa Ismail Sabri juga telah dipanggil. SPRM sudah rakam keterangan Ismail Sabri. Suruhanjaya SPRM telah merekam keterangan bekas Perdana Menteri. Ismail Sabri Yaakob katanya, kata Pesuruh Jaya Azam Baki, ini bagi membantu sesatan berhubung penggunaan dana 700 juta yang dibelanjakan untuk tujuan publicity dan promosi semasa pentadbiran terdahulu. Utusan Malaysia melaporkan proses mengambil keterangan berlangsung 5 jam dari 10 pagi sehingga 4.45 petang. Keterangan Ismail Sabri diambil bagi siasatan di bawah AMLA, Akta Penjagaan Pengubahan Wang Haram, Penjagaan Pembayaran Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram atau AMLA TFPUAA 2001 dan Akta SPRM 2009. Selain anggota Parlimen Bera, SPRM dilaporkan turut menyesat beberapa bekas pegawainya termasuk pembantu Ismail dilantik secara politik ke dalam jawatan kanan Perdana Menteri pada ketika itu. Setelah itu dilaporkan dibuat 4 hari setelah menteri komunikasi berkata iaitu mfaizil berkata rakyat berhak tahu berkenaan perbelanjaan 700 juta untuk iklan dan publicity oleh dua pentadbiran lalu. Pada November lalu, Perdana Menteri mendedahkan 700 juta dibelanjakan di antara 2022, sorry 2020 dan 2022 untuk menunjukkan pencapaian kerajaan. Anwar memberitahu bahawa sebanyak 500 juta dibelanjakan ketika pentadbiran Muhyiddin menekala 200 juta lagi ketika pentadbiran Ismail Sabri itu pun ada balance sebanyak 50 lebih juta dan 50 juta itu digunakan oleh Perdana Menteri untuk kalau kita tengok billboard yang berkaitan dengan bandar ni sebagainya itu balance daripada 200 juta tersebut so dia tak guna belanja baru pada tahun 2023 So isu dia adalah bukan satu perbelanjaan 700 juta, dia bukan 7 juta, bukan 70 juta, 700 juta, hampir 1 bilion itu yang pertama. Yang kedua, 700 juta tu belanja apa? Kan, belanja apa? Apa yang dibelanjakan untuk apa? Pada masa itu, di sana cerita, media kita punya ialah RTM, TV, RTM lah pada waktu itu, RTM kita punya dan sebagainya. So back the question, 700 juta ini untuk belanja apa? Jadi bila uh, dalam sina dia kata ada soalan daripada moderator dia kata uh, moderator kata yelah tak ada dalam PN sekarang ini mendahului dalam TikTok dalam TikTok ni PN mendahului kita kata simple je yeah, because PN spend money on TikTok a lot. They spend. Sebab itu saya kata PN confident bahawa mereka boleh menang. Siapa kata siapa berani jamin 700 juta itu tak termasuk belanja untuk nak uh, promosi di TikTok. Of course, 700 juta itu untuk bayar perbelanjaan publicity. So, adakah mustahil 700 juta itu dibelanjakan juga bukan setakat untuk kerajaan, tetapi untuk bukan kerajaan, eh, maksudnya untuk parti politik. And that is why kenapa dia was so confident in winning the election. Kalau diikutkan situ, 500 juta, 500 juta, half a billion spent by Muhyiddin Yassin setakat tahun 2020 sehingga 2021 sebelum beliau jatuh uh, menjadi Perdana Menteri yang dijatuhkan daripada, daripada menjadi Perdana Menteri so dalam tempoh itu saja dia spend 500, not thousand 500 million 500 juta untuk publicity tuan-tuan so korang rasa dia tak rasa confident ke boleh menang kalau dia spend 500 juta itu yang dia spend di atas kementerian yang melibatkan komunikasi kita tak tahu lagi yang dia spend di dalam parti kalau kita tengok uh, data ditunjukkan oleh akaun bersatu itu saja puluhan juta untuk publicity. Itu dalam akaun bersatu. Kan? Itu dalam akaun bersatu. Puluhan juta publicity. And that is why kenapa dia leading. Sedangkan Pakatan Harapan Allah nak spend duit atas TikTok pun tak sanggup tuan-tuan. Tuan-tuan, saya punya akaun uh, TikTok saya ni kena ban. Orang tak boleh bagi gift kat saya. Saya ada 1.5k yang view saya sekarang ini. Seorang pun tak boleh bagi gift kat saya. Saya kena ban. Saya ni penyokong kerajaan tapi yet dia orang tak boleh tolong saya untuk leave ban saya. Bukan saya nak batak sangat gift tu tetapi maksudnya orang macam saya pun kena ban. Di zaman kita jadi kerajaan tetapi pada zaman mereka menjadi kerajaan dia boleh guna sesuka hati tuan-tuan. Dia boleh tangkap sesuka hati, dia boleh tuduh sesuka hati, dia boleh belanja sesuka hati. And that is what happened. Dan now you know kenapa mereka lead di dalam membuat persepsi. Betul juga apa yang yang moderator itu kata. Dia kata, uh, bila Ilham Center kata, perlukan influencer. Kemudian moderator kata, yalah kat sebelah awak tu influencer. Tapi masalahnya saya seorang. Kan, saya seorang so-called influencer. Saya tak ngaku diri saya influencer pun. Walaupun malam ni 8-10 ribu orang menonton kita. Saya bukan influencer. Tetapi nak cerita, kita seorang-seorang nak pergi lawan. Bukan saya kata dalam TikTok ni tak ada geng PH. Eh. Ada, ramai. Ramai geng PH. Tetapi yang really kita nak nak push forward tu, kita kena, ialah nak kena belanja macam PN. Ratus juta kena belanja. Tapi masalahnya, apa masalahnya tuan-tuan? Kerajaan ni bukan kerajaan sakau. Itu je. kerajaan ni tak akan raja, bukan kerajaan sakau. Apa? Tuan-tuan ingat kami kena bayar ke? Kan? Hari-hari live. Ni mata saya ni pun tak buka pun tak boleh ni. Dah penat sangat. One whole day saya buat kerja. Kan? Terlalu penat. That, tapi saya gagahkan juga buat live. Kenapa? Kita tak nak ada gap kat situ. Kita tak nak ada orang ambil ruang dan peluang untuk jahannamkan atau jatuhkan negara kita. We take that opportunity. Kita bersemangat juga ni. Walaupun saya punya lampu tadi meletup. Apa <laughs> itu? Saya tak tahu. Saya nak pasang pun saya rasa takut ni. Kan? Ha. Bukan meletup. Dia kick tadilah kan. Tapi poinnya tuan-tuan, they spend that much money. And that's why they were so confident that they're going to win. Tonton ingat komen maki kat bawah ni dia orang tak berbayar ke tuan-tuan? Dia tuan-tuan ingat dia orang tak ada duit baki ke? Yang komen-komen memaki ni dia kata kami tak terima bayaran. Tuan-tuan ingat dia orang tak terima bayaran ke? Sanggup buat fake account banyak-banyak. Tuan-tuan ni orang tak ingat bayar tak terima bayaran ke? Saya ada jumpa seseorang lah. Saya jumpa seseorang. Dia kata saya, "Bang, dia kata pada zaman bersatu dahulu, kami dibayar satu orang RM500 setiap bulan sebagai cyber trooper bersatu. Tahu tak bang, kami kami ada berapa ramai? Berapa ramai saya tanya? Ada 200 orang. Tonton kali. Kami ada 200 orang every month kami dibayar RM500. Itu kami yang macai. Yang pimpinan atas lain. Kami macai ni RM500. Tapi kerja kami mudah je. Maki, komen, like, subscribe. Itu je. Bukannya buat live macam ni. Yang buat live macam ni lain. Dia punya level. Bayaran dia lain. Dan Ratu Naga sendiri dedahkan. Bayaran dia orang sampai juta-juta. Tonton. 200 orang. Tonton kali eh. Okey, 200 orang kali dengan RM500 seorang, itu dah berapa? Itu dah RM100,000 sebulan. Dan dia dibayar, dia kata selama 2 tahun. For 2 years, they were paid. Dan dia mengaku sendiri, dia kata saya saya mengaku, saya terima. Kan? Saya terima, ialah orang bayar walaupun dia orang pika. Dia budak pika tapi orang bayar, kita ambil lah. Dia kata, alah kerja saya like, share, subscribe je, tu je. Dia cerita kat saya Tipu dia tipu saya lah kan ha, Tipu dia tipu saya lah Tapi nak buat macam mana Dah itu memang dia cakap Dan dia tunjuk sendiri 3-4 orang tim yang memang ikut dia pada waktu itu That's how much money they got uh, So kita sekarang ni lawan Dalam keadaan kita berlawan apa yang ada lah Kita grab apa yang ada Kerajaan ni bukan kerajaan sakau So so kita sekarang ni lawan Dalam keadaan kita berlawan apa yang ada lah Kita grab apa yang ada Kerajaan ni bukan kerajaan sakau So, minta maaf kalau bukan tak maaf, I'm not asking any, tak, I'm not apologizing pun. Kalau sekiranya ada yang tiba-tiba marah, kerajaan ni tak boleh bagi macam PN dulu, memanglah sebab kita tak sakau. Kalau sekiranya ada yang tiba-tiba marah, kerajaan ni tak boleh bagi macam PN dulu, memanglah sebab kita tak sakau. Tu je. Ha, habis. Okay, geng. Hakikatnya kerajaan hari ni ni bukan kerajaan sakau. Kalau kerajaan hari ni kerajaan sakau, lah, aku nak abang tak ampa. Kami ni yang dok yang dok buat live yang dok buat video yang dok buat kerja macam-macam beribu-ribu -macam, kami dok masuk bulan-bulan kami dah tak perlu dah kami dok buat video-video panjang video-video reaction dok kena edit video sana video sini dok kena berkongsi dan kami just buat live duduklah depan phone dok makan gaji ribu-ribu tapi benda tu tak ada dia tak macam dia tak macam kerajaan sebelum ni yang seperti mana berita baru ni yang kes Rosmah dan mengkaltuikan zaman daripada papa gomo daripada 2012 duduk bersama di bawah Rosmah kan RM5000 sebulan yang penting buat kerja buat kontroversi membela kerajaan Barisan Nasional itu di zaman Barisan Nasional ni di zaman Perikatan Nasional hampa boleh tengok tidak pernah semewah-mewahnya cyber trooper ataupun daripada segi kempen pilihan raya kan waktu kalau hampa perasan kempen pilihan raya negeri Melaka dan juga kempen pilihan raya negeri Johor kan waktu sebelum pilihan raya hari itu sebelum pilihan raya umum hari itu cara mana depa punya mewah kan tengok depa dapat sewa lori berpuluh biji lori yang ada skrin dan lori itu berpusing-pusing meronda-ronda di dalam Johor dan juga di dalam Melaka waktu PRM Melaka dan juga PRN Johor dulu cuba tengok mana mereka main ambil kekayaan tu? Zaman Muhyiddin Yassin, kita fikir logik, 500 juta kan? Okay. Kemungkinan besar lah 500 juta tu dah diambil dan digunakan untuk TikTok, TikTok, Facebook ke Facebook kan untuk nak membayar orang-orang di bawah ni supaya dapat bersama dengan kerajaan perikatan nasional. Waktu tu ke, di bawah kepimpinan Muhyiddin Yassin lah. tau. Sebab tu kita boleh tengok kemewahan demi kemewahan pilihan raya negeri Sabah Anwar Musa sendiri cerita duit dalam bilik berjuta-juta kan mai hak yang Anwar Musa mai jumpa Muhyiddin Yassin dekat dalam bilik hotel kan cakap Amno dah habis duit Muhyiddin bagi duit berjuta-juta cuba hampa boleh tengok mana mai duit juta-juta duk di dalam bilik hotel aja okay? geng untuk hadapi pilihan raya negeri eh? cuba tu, kan cuba fikir logik tengok betapa uff. Gila geng. Okay. Betapa banyaknya perbelanjaan zaman Covid tu. Kan? Walaupun di zaman Covid berapa bilion duit-duit untuk laksanakan projek projek-projek tetap berjalan pelbagai jenis projek projek-projek mega projek itu projek ini semua kos tinggi-tinggi punya. Nasib baik alhamdulillah kan walaupun disambung oleh Ismail Sabri and dia walaupun kita pun, semua orang tahu Ismail Sabri dia dicucuk hidung oleh Muhyiddin Yassin sehingga ke mesyuarat-mesyuarat UMNO pun Ismail Sabri dia tak pi pun mesyuarat-mesyuarat UMNO dan sehingga lah bubar Anwar Ibrahim naik segala projek-projek mega yang dibuat oleh zaman Perikatan Nasional Anwar Ibrahim retender balik, buat balik, bincang harga balik, semua buat balik Alhamdulillah walaupun banyak bilik kerajaan dah dapat jimatkan sebab tu tumpuan-tumpuan kerajaan hari ni duk nak jimat nak tak mahu direct tender kan kerajaan nak semua open tender sebab dengan open tender dapat menjimatkan dua negara ratusan juta kalau hampa puasai ucapan-ucapan Anwar Ibrahim soal tender saja untuk projek ni wajib buat tender untuk kerajaan dapat menjimatkan ratusan juta kan lepas tu mana rasuah-rasuah yang berlaku rasuah-rasuah yang berlaku di dalam penjawat awam rasuah-rasuah yang berlaku di luar penyawak awam. Rakyat-rakyat biasa, rakyat-rakyat yang bernega, rakyat-rakyat yang ber yang ada urusan di luar ni setiap hari yang berurusan dengan penyawak awam yang hak yang berurusan dengan pengawal-pengawal apa semua ni kan. Ya. Bila daripada luar macam inilah kita fikir di dalam kerajaan pun berlaku rasuah siapa yang akan siapa yang akan rugi besar? rakyat dan juga negara. Itu di dalam penjawat awam. Kalau berlaku di luar penjawat awam, tetap juga kerajaan dan juga rakyat akan rugi. Sebab sepatutnya anda kata kita fikir dari segi logik, kita kena saman. Kalau kena saman, kena bayar RM300. Tapi kita pergi settle tepi dengan harga RM100. Kan? Eh? Penjawat awam tu, dialah hak yang untung. Dialah hak yang dapat duit tu. Last, dia makan duit haram, dia terima dengan duit haram, apa pun tak ada, kehidupan dia pun cacam merba. Kalau dia kena saman, dia kena bayar RM300. Dia ataupun dia naik mahkamah boleh dapat RM200. Dan duit tu masuk ke dalam kantor negara. So kerajaan dapat manfaatkan dengan duit RM200 ataupun RM300 ni kepada semua rakyat Malaysia terus. Dan kerajaan boleh bagi secara direct. And itulah orang nak tata kelola. Dan Datuk Seri Anwar Ibrahim pun cakap belum ada lagi di dalam dunia ni hanya beberapa buah negara saja yang tekankan yang fokus soal tata kelola ni nak hapuskan kepengubahan wang haram nak hapuskan rasuah-rasuah nak hapuskan salah guna kuasa tu bukan senang bukan semua negara sedang usaha soal tata kelola pengubahan wang haram lepas tu dengan salah guna kuasa rasuah tender apa semua ni And ada setengah negara masih mengekalkan budaya-budaya macam tu. Tapi Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim tekankan dia sedang usaha untuk keluar daripada salah guna kuasa dan juga pengubahan wang haram, rasuah, tata kelola. Dia nak disiplinkan balik Malaysia dan supaya apa yang dimulai oleh Perdana Menteri dan Kabinet dapat serap kepada penjawat-penjawat awam dan pegawai-pegawai kerajaan ni supaya barulah negara kita membina semua mendapat reda Allah itu yang kita nak jadi terima kasih banyak kita jumpa untuk video yang akan datang kita harapkan keadilan akan ditegakkan yang mana penyakau-penyakau Allah akan tunjuk kepada kita rakyat Malaysia Nanti kan kita tunggu siapa yang sakau, siapa yang betul-betul telus, siapa yang salah guna kuasa. Terima kasih banyak. Subscribe, like, komen dan share. Assalamualaikum.